capital, capital. Tapos na siya. ممكن. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وارزقنا فهما، واجعلنا من الراشدين، وألحقنا بالصالحين، وأمتنا مسلمين، وأدخلنا الجنة دار النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والشكر لله سبحانه وتعالى. الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. فنحن في هذه الليلة مع الضيف الكريم، حيث أتى من فلسطين في الحقيقة، وترك فلسطين منذ أكثر من هجرة علمية، يعني آخر تسع سنوات الذي ترك فلسطين، ثم التحق في ماليزيا ودرس في ماليزيا وكمل الدكتوراه في ماليزيا، من ثم التحق إلى الآن مقيم في إندونيسيا ليعمل عمل خيري هناك، ودائما يتابع ما يتعلق بما حدث في فطاني، وهو يعتبر من جسر الذي يربطنا بين أهل فطاني وأهل فلسطين، ولله الحمد. فأخونا مهاب الأموي من أهل غزة. Bersama kita pada malam ini saudara tetamu yang mari daripada Gaza. Gaza itulah. Nah, apa dia Palestin, duk berlaku Gaza semua tu, situlah dia beranak, asal ibu bapa keturunan dia situ. Jadi dia tinggal pada Gaza tu sejak daripada 9 tahun, mai hidup di Malaysia, belajar di Malaysia dan mengaji sampai kau boleh doktorah. Doktorah patutlah ni dia duduk ulik-alik lah di antara Malaysia dengan Indonesia di Jakarta, dan dia tu bekerja untuk nak jadi munasik fai perasangan, dan untuk nak kumpul dana-dana, duit-duit untuk bantuan daripada Indonesia, daripada Malaysia tu, untuk nak ngagiwi bantuan di Palestin. Jadi alhamdulillah saya secara hampir 10 tahun dah duk kerja dengan dia ni. Jadi hak kita nah, dia pun boleh cakap bahasa Indonesia dan Kuala Lumpur. Jadi bantuan hak kita duduk kumpul duit daripada 10 tahun dulu, daripada sampai ke baru ni pun, melalui Ramadan, apalagi Aidil Adha, dan bantuan-bantuan mengikut apa dia berlaku kesusahan di Gaza, di Palestin tu, sampai ke dia boleh bawa duit-duit kita pergi di Masjidil Aqsa, di Al-Quds, di buka puasa, ahli buka puasa, dia buat gambar apa semua dah. Sejak 2-3 tahun dulu, melalui tabarruat, renrang dia kan, ataupun Al-Jasadul Wahid duduk buat, dengan Jabim, lepas tu dengan Sepah Kerekai, Sepah apa dia, Samnak Cularat, Sementeri Dr. Arifin, duduk jadi ketua lah ni pun melalui dia lah sebahagiannya. Jadi petang tadi pas mayasa kita ada berjumpa dengan Bapak Mufing lah di maktab dia ni, alhamdulillah. Lepas tu kita setuju secara cepat kilat lah untuk nak ada majlis. Jadi malam ni tu sebenarnya saya ada mengajar lah, tapi saya minta kacak dengan Ustaz sehingga apa kita nak ambil juga peluang ni, walaupun masa yang sesingkat ni, 40 minit ni, insyaAllah kita pakat bersabar untuk kita nak dengar apa yang berlaku yang paling terkini, yang paling terbaru di Palestin. Tapi sebelum dari Palestin, kerana
baru-baru ni negara tu digempa dengan dua kejadian ada. Dua kejadian. Pertamanya di Libya. Libya ni sekarang ni pun tak tahu jumlah hak mati banyak mana hak sebenarnya. Tapi jadi lebih daripada 10,000 ataupun 15,000 orang dah. Orang hilang pun 10,000 lebih dah hilang. Nah, hilang lebih. Hilang tu maknanya masuk oleh laut belakang. Tepi laut rumah dia, kampung dia tu tepi laut. Di Darna ni tepi laut. Jadi apa dia, kita cuba terbayar kata banglang lah. La qadar Allah. Balai dah. Balai tu dah. Cuma jadi Darna ni dia, kian dia, dia ada dua butir. Ampangan dia tu dua butir. Balai ni sutir lah. Hak tu dua butir. Hak kecil sutir. Hak besar sutir. Jadi hak besar ada atas. Hak besar tu utuh dulu. Ya. Mai tini hak bawah ni pula. Jadi dua kian semua. Jadi laut habis. 30 meter dalam air tu. 30 meter berapa lapis rumah. Jadi secara serta merta rumah apa dia tepat hak jadi darat. Jadi darat tepi laut ke apa semua ni. Ada air tinggi dia 30 meter. 30 meter banyak mana. Jadi sungai jadi laut dah. Lepas tu kat mari dengan air deras lagi hapuh habis. Apa dia 10,000 saat ni tu sekaligus masuk oleh laut. Itu berlaku di Libya. Jadi kita akan tengoklah apa boleh jadi lagu tu. Yang keduanya di Maghribi, Maroko. Maroko ni gempa bombing lah. Tu hebat dah juga. Mati banyak juga. Apa dia di Maghribi, di Maroko. Tapi buat akhirnya kita nak suruh kecek jugalah kerana dia tu mari daripada Gaza, Palestin. Di Gaza ni gempa bombing anak hari. Gaza, gempa bombing lagu mana demo mai kocok. Kocok zilzal yaumi ya, shibi. Tapi gempa bombing yang hasil daripada kekejaman Zionis, kekejaman Yahudi. Mai duduk bong, duduk putuh. Rumah tu gak hancur semua di Gaza, di Dufah tu. Hancur semua. Siapa yang lebih pada gempa bombing lagi. Anak hari. Itu hak di Palestin. Jadi kita nak akhiri dengan di Palestin. Jadi insyaAllah fil bidayah nabda' min ma hadasa fi Libya min thumma fi al-Maghrib thumma takun ahdas mustajaddat akhir tatawuran lati hadasat fi Palestin. Yani kama tasha'un insyaAllah. Fa نتفضل أخانا مهاب ليشرح لنا ما حدث ويحدث في بلاد العربية فليتفضل مشكورا. هذا الصوت الصوت هذا كيف نترجم؟ بالشرارة إن شاء الله. أنا أعطيك هذا ونترك هذا في المنتصف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. بداية نشكر إخواننا الكرام، إخواننا الكرام في مجلس العلم في مسجد سبل السلام في يالا. جزاكم الله خيرا على قبولنا بينكم في هذه الليلة. كما علمتني أستاذ مزلان بأن دائما يكون الكلام في آية. لهذا نبدأ أيضا ونقول كما قال الله تعالى في القرآن الكريم: فاعتبروا يا أولي الأبصار. وهذا ينقلنا إلى ما حدث من كارثة طبيعية في المغرب وليبيا، وكذلك قبل ذلك في تركيا. دعنا ننظر إلى ذلك في باتجاه ذلك كمسلمين. وهناك من يقول بأن هذه ما حدث ابتلاء، هناك من قال بلاء أو عقاب، وقد تكون بين هذا وهذا، ولكن قد تكون هناك رسائل أخرى أيضا من الله تعالى إلينا
نحن المسلمين في كل الدنيا. وفي تركيا سمعنا أن هناك علما من هولندا قد توقع أن يحدث زلزال في ذلك المكان. سمعت أستاذ صحيح؟ في هولندا؟ في عالم هولندي توقع أن يحدث زلزال في تركيا خلال أيام في تلك المنطقة. لكن كم حجمه في أي مكان سيمتد إلى أي مكان لا أحد يعلم. وجاء زلزال قوي وقتل آلاف من الناس في جنوب تركيا وشمال سوريا. ولكن لما انتقلنا إلى المغرب الحال الذي حدث تماما مختلف. جاء زلزال في منطقة لم يتوقعها علماء ولم تكن لها تاريخ في أن يحدث زلزال هناك، وليس هي مكان لارتقاء بين صفائح الأرض ليحدث ذلك الزلزال الذي أدى إلى هدم مئات البيوت بل آلاف ومقتل آلاف من أهل المغرب. يعني لم يتنبأ العلماء قط في ذلك المكان؟ لم يكن. إن شاء الله. الحمد لله. Pertama kali saya bersyukur pada majlis ilmi dan ahli majlis ilmi di Masjid Sebulus Salam Jazakumullah Khairan yang terima dan buat majlis seperti ini. Dan selalunya saya difahamkan kata kita malam ini ada mengajar ambil karakter-karakter ayat. Saya ada ayat dia lah. Dia kata hari malam ini saya nak mula dengan ayat Fa'tabiru ya ulil absar. Hendaklah ambil pengajaran. Hei orang-orang yang mempunyai penglihatan, orang yang ada otak, orang yang ada pemikiran semua. Dia kata apa yang berlaku bencana di atas muka bumi ini, pertamanya di Libya, di Maghrib dan sebelum itu di Turki. Jadi banyak dia panggil penafsirai, orang yang duduk tafsir, orang yang duduk wicrok, wicaan panjang macam. Adanya kata ibtilak, ibtilak ni sebagai cobaan. Adanya bentuk balak, balak ni bentuk marah, balak. Nah, ada bentuk iqab. Iqab ni pasal jenis kalung tot, balasai daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa-apa saja andaian pun kita sebagai orang Muslim pada orang yang beriman ni mempunyai hadas, ada tujuan risalah yang tertentu di sebalik kejadian. Apa dia, ada tujuan tertentu yang di sananya ada hikmah, baligh hikmah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kata supaya berlaku di Turki sebelum berlaku gempa bumi yang paling berat, yang paling besar di Turki pada awal tahun baru ni, bulan kumpar baru ni tu, ada seorang ahli gapo dia panggil Naktorani Witya lah. Dia panggil orang alim, orang bijak pandai di Holland. Dia telah pun bui berita dah. Dan sebelum pada tu seminggu dua minggu dah dia kata akan berlaku gempa bumi di Turki, tapi tak tahu di tempat mana. Tak tahu berat mana, kerugian besar mana tu tak tahu. Cuma dia jadi buat andaya supaya di Phuket masa dululah tsunami itu kan. Gapo dah ada nama siapa dah saya Semit. Tu Dr. Semit kata silap tu, dia ada buat ramalan dah kata akan berlaku banjir besar di Phuket. Siapa ke dia tu orang tak pergi masuk di Phuket tu. Pada masa tu saya ingat lagi. Jadi tapi oleh kerana manusia ni dia tak tahu benar. Dia tak boleh nak tahu kata tepat bila, masa mana, kekuatan masa dia tak tahu. Cuma dia mengikut kajian dia, dia kata akan berlaku. Gitu ya. Hak ni hak di Turki. Di Turki, selatan Turki. Jadi alhamdulillah selepas ni tu buat pulih sedia dah kajian seperti mana kita dah turut berita tu juga. Jadi learning tu jadi bandar besar dah pula. Di Turki hak tepat duk hancur rumah tu. Tetapi dia kata di Maghrib, di Morocco baru-baru ni, gempa bumi baru ni pelik. Tidak ada orang pakar di sudut ni, di sudut pumit gapo dia panggil. Di sudut gapo Torani Witya ni. Tidak ada seorang pun yang pakar di sudut ramalan gempa bumi itu yang telah pun meramal kata akan berlaku di Maghribi. Tak ada. Tak ada seorang pun. Kerana apa? Kerana tempat tu tidak pernah berlaku gempa bumi. Kalau dia tengok apa semua dengan ilmu-ilmu dia lah. Jadi tak biasa berlaku di Maghribi,
apa yang berlaku supaya ngabau ni. Sebab tu tak ada orang yang pakar bijak pandai dalam sudut ni tu yang berani ramah kata nak berlaku dah. Jadi tak ada, tak ada situ. Dah tak serupa di Turki. Ya. Yeah. فمثلا في زلزال المغرب الذي يحدث بالعادة في الزلزال أستاذ والإخوة الكرام أن الصفائح الأرضية تصطدم ببعضها هكذا، لكن الذي حدث في المغرب أن هناك صفائح سطحية اصطدمت هكذا بزاوية مختلفة 45 بدل من 90 درجة، وهذا لم يتوقعه أحد من العلماء. يعني كيف طبيعة الزلزال؟ الزلزال هناك الصفائح تصطدم هكذا فتصبح طاقة فتنفجر فيصبح الزلزال، لكن في المغرب اصطدمت الصفائح بزاوية وهذا لا يحدث تحت الجبال، هذا الذي حدث. سبحان الله، هذا يضعنا بين سؤال، هل العالم الأول كشف الغيب فتوقع الزلزال، أم العلماء الآخرين في المغرب كانوا أصحاب جهل فلم يعلموا؟ لا، بل هي أعتقد هي رسالة من الله سبحانه وتعالى تقول أن الغيب عنده ونحن في الدنيا علينا بالعمل والصلاح وأن نتبع، بالذات نحن في بلاد المسلمين. وإذا رجعنا إلى تسونامي في 2004 هنا في بوكيت، قال كثير من الناس بأن هذا التسونامي قد قتل أهل الكفر والشرك، وأكثر ما شهر في ذلك بالي وبوكيت، لكن الحقيقة كانت مختلفة. أكثر من مات في ذلك التسونامي كان من أهل أتشي. نعم، أعتقد حوالي 60 أو 70% من الذين قتلوا في ذلك التسونامي من أهل أتشي وهم مسلمين. هل نفهم أن ذلك عقاب من الله لأهل الشرك، أم هي بلاء إلى أهل الإسلام، أو ابتلاء، أو رسالة، أو هو عقاب للمسلمين في الدنيا حتى يدخلوا الجنة في الآخرة؟ الله أعلم. لكن نحن كمسلمين كما قلنا نعتبر، لأن الله سبحانه وتعالى أعطانا عقل فجعلنا نتدبر في ذلك، ما الحكمة؟ أقل الحكمات، أقل ما ممكن أن نستنبطه في ذلك حكمة، أن نكون جاهزين دائما. ما استطعنا بأن الموت يأتي فجأة ودون سابق إنذار، وأحيانا يأتي بإنذار ولا يكون لك فرار من أن تكون على معصية لا قدر الله سبحانه وتعالى. Apa yang berlaku di gempa bumi di Maghrib ini, dia tak serupa dengan gempa bumi biasa yang berlaku dalam dunia-dunia lain. Ini hak pelik saya. Jadi dia ada lah. Yang rakyat ni saya pun tak faham jugalah. Lagu mana gempa bumi hak asalnya, dia bumi sama bumi main duduk belaga lagu mana. Di situ dah. Dia keruk, lepas tu dia main belaga semula. Lepas tu gempa bumi. Tapi hak di Maghrib ini bukan. Dia kata bucu ya, dia jadi rendah, lepas tu bucu dia duduk gitu. Ha, gitu. Wallahu a'lam, waktu saya tak boleh faham mana lah situ gempa bumi. Tapi dia kata hak berlaku di gempa bumi itu pelik, tak serupa dengan apa yang berlaku di tempat-tempat yang lain. Jadi ini adakah risalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang akan mengajar kepada kita. Nah, hak ni hak besarnya, hak pentingnya. Tidak tahu benda yang gaib kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita di atas dunia ni kena melakukan kebaikan dan amal ibadah sahaja. Seperti mana yang berlaku di tsunami di Phuket. Nah, habis ke Indonesia, habis ke mana. Jadi semua pakat duduk kata Tuhan azab pada orang Phuket. Tuhan turun azab pada Bali ke misalnya. Tapi ternyata orang yang paling banyak mati sekalinya di Aceh, orang Islam. Nah, siapa kau beratus ribu, bukan puluh ribu, beratus ribu waktu. Nah, di Aceh tu. Nah, dia orang Islam, orang Tauhid, orang duduk dalam akidah. Jadi, ini kita selaku orang Muslim ni, kita kena ambil ibrah, ambil pengajaran, ambil hikmah. Adakah itu iqab, balasa Tuhan nak ajar kepada orang-orang kafir, ataupun satu ibtilak, satu cobaan daripada Allah, ataupun hanya untuk nak mengkifaratkan dosa-dosa orang Islam supaya nak mengangkat derajat dia. Jadi penting kita kena ambil hikmah pengajaran.
Dan yang paling rendah sekali pengajaran dia kata ialah kita mesti bersiap sedia untuk nak mati setiap masa, setiap detik. Kerana mati, nah, dia mari dengan tidak ada warning, dengan tidak ada kemtian, gapo-gapo saja mari gitu ya, mati dia. Ha, tu jadi persoalan kitanya, adakah kita ni bersiap sedia untuk nak mati dan nak menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan amal kebajikan kita. ثم ننتقل إلى ليبيا. يعني لو سألنا أستاذنا الكريم والإخوة الكرام تلك المدينة التي اسمها درنا في ليبيا، هل تعلم أن هناك 76 أو 72 من الصحابة دفنوا في هذه المدينة؟ 76 من الصحابة لهم قبر في تلك المدينة. وإذا نظرنا سريعا يعني هذه مدينة الصالحين صحيح؟ لكن جاء الله لهم بهذا الإعصار، واسمه سمي إعصار دانيال، وجاء إلى المدينة، وحسب المعلومات بأن هناك حوالي 12 أو 11 ألف شخص قد توفوا يعني وقتلوا في هذا الطوفان. السؤال هنا، هل لم يعلم أهل المدينة بذلك؟ لا، علموا، والجهات التي في سلطة طرابلس هي الحكومة الرئيسية في ليبيا. هناك في ليبيا حكومتين، حكومة رسمية في مدينة طرابلس، وهناك حكومة أو يعني حكومة لمتمرد في شرق ليبيا. الحكومة الرسمية أخبرت الناس أن تغادر، وقوات الأمن في الحكومة المتمردة قالت أن هذا هراء أو هذا شيء عبث، لن يحدث لكم ما يقولون. لكن كل المؤشرات كانت تقول أن الإعصار كبير وقوي على أن لا يتحمل أي سد أو أي مانع بين البحر وبين المياه إلى أن تدخل وأن تهدم هذا الحجم الكبير من البيوت. أن الناس علمت أن هناك إعصار، علمت بأن الماء سيكون كبير، ولكن لم تغادر أغلب الناس، فواجهوا القدر بأيديهم كابن سيدنا نوح، سأوي إلى جبل يمنعني، ولكن كان القدر الله حاضر، ونسأل الله لهم المغفرة وأن يتقبلهم. كان أيضا يأتي في الليل. في الليل نعم، لكن كان عندهم خبر سبحان الله. في الليل هو يبدأ من أيام يعني. يأتي ويراه الناس. الحمد لله. Kita beralih kepada Libya. Libya ni satu bandar saat inilah Darna yang nama dia. Kita biasa tahu ke tak dia tanya pokok kita apa bandar Darna ni? Darna nama dia. Darna ni satu tempat yang telah pun masuk Islam pada masa sahabat lagi, dan di sana ada lebih kurang paling kurangnya 76 kubur sahabat mati situ. Jadi bumi Darna tu duduk dakak, duduk peluk 76 orang sahabat. Jadi maknanya situ tu kita anggap kata bandar orang yang soleh lah. Nah, tu dia. Tempat kita ni pun ada orang lain 10 orang, 20 orang pun habis cakap dah. Tapi lemon tu sahabat. Tapi apabila berlaku sekarang lah ni supaya kita tahulah. Jadi 10,000, 12,000 lebih hak mati. Mati tu hak temu banyak. Hak tak temu banyak, hak dihukum hilang. Hai sabsun tu 10,000 lebih. Jadi lawan itu duduk kata 20,000 lebih lah mati itu. Jadi persoalannya, adakah ahli caw kapung Darna tu, bana Darna tu tahu kata akan berlaku ribut, akan berlaku banjir ni? Hak ni dah mahu tahu. Kerana berita daripada KJR pusat tu mari duduk royak dah, duduk tian dah. Nah, sebelum pada tu seminggu, dua minggu tu, duduk suruh orang bandar tu pindah ke klien. Kerana pada masa sekian-sekian, krom utuk niyum dia, rakyat kata akan berlaku apa dia banjir besar. Yang mana tidak pada ampangnya itu untuk nak teluh air banyak apa semua, tak pada suruh hijrah lagi. Jadi apa dia KJR, pihak KJR pusat lah di Trablus, di Mengluang. Hak tu KJR pusat. Tapi di Darna ni KJR hak belawai KJR pusat. Nah, diketuai oleh Haftar. Haftar ni orang lawai Qazafi dulu.
Nah dia ni tu nama Haftar tapi tuai otak kepala dia tu Khomeini tu tu. Khomeini. Orang kecil Arab tapi Khomeini. Masya-Allah. La haula wala quwata illa billah. Jadi dia ni lah duduk mai royak kata apa dia jak tak usah duk percayalah kepada kajian tak usah duk percaya. Jadi berita tipu belaka ya. Pak kita tak usah duduk pindah gapalah. Nah tu jadi satu macam juga. Jadi orang kampung, orang rakyat-rakyat semua tu banjir mari, hujan mari, ribut mari pun dia mau duduk yakin dengan Haftar ni lagi lah. Tak percaya kepada pihak KJR. Lalu tu marinya ribut, nama ribut Daniel. Lepas tu berlaku apa yang berlaku yang seperti mana kita tahu. Subhanallah Ustaz, yani عندما ننظر إلى هذا ثم ننتقل إلى فلسطين وهنا نقول فاعتبروا يا أولي الأبصار. يأتي زلزال واحد يقتل 20,000، يأتي فيضان واحد يقتل 11,000. ثم ننظر إلى فلسطين التي جعلها الله أرض رباط إلى يوم يبعثون، وحث الرسول صلى الله عليه وسلم أن يرابط المسلمين فيها لما في ذلك من أجر، تحدث حروب ولا يصل عدد القتلى إلى هذا الرقم، 40 يوم، 50 يوم، أحيانا شهرين، ويموت أقل أو يستشهد أقل مما يقتل في زلزال يحدث لمدة دقيقتين. فأين المفر من الموت؟ فإذا كان في سبيل الله كما في فلسطين بين هذا وذاك فرق كبير. كما تعلم أخوانا الكرام نحن في فلسطين يعني تحت الاحتلال منذ الآن منذ حوالي أو منذ عام 48، وقبل ذلك الانتداب أو الاستعمار البريطاني، نعاني من هذا الاحتلال منذ ذلك الوقت، ظلم بريطانيا، ثم جاءوا باليهود ليحتلوا فلسطين ويؤسسوا دولة اليهود على أرض الرباط، أرض الشام في فلسطين. تعلمون ما حدث منذ ذلك اليوم إلى أيامنا هذه من ظلم اليهود وأخذهم لأراضي المسلمين، وهذا لا يتوقف. فإن نظرنا سريعا إلى ما يحدث في غزة هذه الأيام أو في الضفة الغربية أو في القدس، نرى دائما هناك اتجاه واحد يسير فيه اليهود في إسرائيل، أو الإسرائيليون أو الصهاينة كما يعني يسموا، يريدون أن يقيموا ذلك المعبد في مدينة القدس. سبحان الله، لغاية هذا اليوم يقذف الله في قلوبهم الرعب على أن يهدموا مسجد الأقصى، لكن ما زالوا يحاولوا قليلا فقليلا فقليلا، وفي كل مرة يكادوا أن يصلوا إلى ما يبغون، حتى يرسل الله من جديد شباب أقوياء فيجعلوا أبناء الصهاينة في حيرة، يضربونهم هنا بالحجارة، هنا بالسلاح، يقاتلون ويدافعون عن مدن فلسطين وخاصة في الضفة الغربية هذه الأيام، في جنين، في نابلس، شباب صغار 18 عام، 19 عام، 20 عام. عندما حدث في الانتفاضة الأخيرة في فلسطين كانوا هؤلاء لم يولدوا بعد، لم يكونوا في الدنيا. الانتفاضة في عام 2000، الانتفاضة الكبرى الذي تحرر غزة بعدها في 2005 وخرج المحتل من الاحتلال المباشر، هؤلاء كانوا لا يعرفون شيء، عاشوا عصر في الضفة الغربية لا يوجد فيه جهاد. اليوم أصبحوا هم من يقاتل. ترجم. Kita kembali setelah daripada kita tahu apa berlaku di Libya dan di Maroko di Maghribi. Nah, di sananya ada gempa bumi, ada ribut taufan dah. Tapi di Palestin berlaku mudah lain. Nah, seperti mana yang kita tahu dah ni lah. Jadi sentiasa ada peperangan sokmo dalam masa 50 tahun dah, sejak daripada 1948. Nah, maknanya kat dengan 50 tahun dah lah. Itu dia. Jadi ada mari ada perang selama 40 hari, ada seminggu, ada 2 hari, ada 3 hari. Dan orang mati itu
lebih berlipat ganda daripada apa yang kita saksi di Libya dan di di Maghribi itu lagi orang mati. Mati hari-hari. Nah, kerana kita dalam jarak masa 50-60 tahun ini, kita menderita dengan kezaliman Britain, dengan kezaliman orang-orang Inggeris yang mari duduk meretah kami di situ. Kemudian dia serah bumi ini kepada Yahudi pula dah. Lepas tu Yahudi mari duduk mempustakai keganasan dan mari duduk putus rumah-rumah kami, mari duduk sambung, mari duduk meretah, duk jajah bumi-bumi kami. Jadi seperti mana yang kita tahu pada sekarang ini lah, di Gazah, di Dhofar, di Al-Quds, semua tu adalah menerima ancaman dan kezaliman yang paling teruk sekali yang dilakukan oleh puak-puak Yahudi. Yang mereka duduk suka kata, duduk sangka kata, demo tu nak buat tempat ibadat di Al-Quds, Haikal Sulaiman, demo duduk gali semua tu. Demo duduk gali. Setiap kali gali, bawa nak sapak tempat tujuan demo, maka marilah orang panggil sekat-sekat jihad daripada anak-anak Palestin sendiri. Mari kalau orang tua habis dah, demo pun berasa kata orang tua habis dah, demo pergi gali semula, bawa gali nak temung. Mari puak muda-muda, generasi muda mari duduk sekat. Jadi demo ni budak muda-muda lah. Budak umur 15, 16, 17. Allah, puak kita lagu mana ni nak pandai dengan anak muda petani Nara Jalan ni. 15, 16, 17 anak muda kita duduk buat gapo. 15, 16, 17 pok demo tu duduk hadap peluru, dada-dada mereka kepada peluru-peluru Yahudi demi mempertahankan Masjid Aqsa dan Al-Quds Al-Mubarak. Jadi demo ni umur 15, 16 hak lah ni duduk mempertahankan Al-Masjid Aqsa lah ni. Masa hak belarak mula-mula, intifadah hak mula-mula tahun 2000, demo ni tak beranak lagi. Demo ni tak beranak lagi. Di Gazah tak apalah, duduk perih semua. Tapi di Dhofar ni, apa? Di West Bank. Di West Bank ni tempat damai. Tempat hak pesan jenis Yahudi tak ada hidup ngaruk mana lah pada masa dulu. Kerana dia bagi je, dia bagi. Yasir Arafat kan duduk situ. Dia bagi. Jadi tak ada duduk kena ganggu pa di kawasan Dhofar. Tapi, jadi apabila Gazah ni tak boleh nak pergi mempertahankan Al-Masjid Al-Aqsa, Allah hantar anak-anak orang Dhofar ni, anak-anak West Bank lah ni, hak umur 15, 16 ni, mempertahankan Al-Masjid Al-Aqsa. Sedangkan dia tu duduk dalam sini lah. Boleh kata lagu tu lah. Duduk dalam sini, tapi Allah hantar demon ni pula. Mari duduk buat intifadah, mari duduk belarak, mari duduk pokpong, mari duduk jaga, mari duduk ribat, mai duk apa dia berjuang dan mempertahankan Al-Masjid Al-Aqsa. Kam masafah baina Gazah wa Gazah dengan Dhofar dengan Masjid Al-Aqsa ni 70 kilo. 70 kilo ni duk taninggi pek bung gitu mo yalah. 70 kilo. Jingo tak apa pun 70. Lakin hal yusmah li ahli Gazah biizn khas wa adad qalil jiddan. Orang Gazah nak gi supaya orang tani nak gi di pek bung tu tak leh gi kecuali mendapat keizinan yang ketat, syarat yang ketat daripada pihak Yahudi. Tak boleh nak pergi. Itu jadi antum tasilun ila al-Quds asra' min ahli Gaza. Ahli Thailand يريد الذهاب الى القدس asra' min ahli Gaza wa ashal. Dia kata kalau orang tani orang Thailand ni nak pergi di Gaza, nak pergi di Masjid Al-Aqsa lebih mudah daripada kami orang Gaza nak pergi di Al-Masjid Al-Aqsa, sedangkan jarak tu lebih kurang 70 kilo ya. فكنا دائما نسمع بأن لماذا هؤلاء يقتلون أنفسهم ويجاهدوا في فلسطين؟ فليدعوا وليصبروا أو يتركوا أو يعيشوا مع اليهود في هذه الأرض حتى يتغير الحال. لكن بمقارنة بسيطة، جهاد وقتال وحروب على سنوات طويلة لم تخسر المسلمين من الـ من الـ من الأفراد شهداء أقل أحيانا من واحد من هذه الكوارث، مثل تسونامي 150 ألف تسونامي 2004 150 ألف ماتوا في يوم. في فلسطين لم يحدث هذا منذ 1900 أو منذ 1800، لم يقتل في فلسطين 150 ألف. لو قعدوا معنا ما قتلوا، قالوا في غزوة
في أحد الغزوات قالوا للصحابة لو كنتم معنا ما قتلوا، لو كانوا معنا ما قتلوا. لكن ليس هذا هي المعادلة. الله سبحانه وتعالى ورسوله أخبروا بأن من مات على فراشه في فلسطين فهو شهيد. وقيل أهل خير رباط الأرض هو رباط عسقلان. عسقلان هي المدينة التي تبعد عن غزة حوالي 20 كيلومتر، وفي القديم كانت يسمى هذه المنطقة كلها ولاية عسقلان بما فيها غزة وجزء كبير يصل إلى قريب الضفة الغربية وإلى القدس، هذه كلها كانت تسمى ولاية عسقلان في الزمن. في حديث يذكر عسقلان؟ نعم. ما حديثه؟ خير الرباط رباط عسقلان، رباط عسقلان. نعم. لهذا نحن ننظر إلى هذه الأحاديث والآيات والعبر مما يحدث حولنا من زلزال وكوارث طبيعية، ونقول نحن نجاهد نحافظ على أرض المسلمين ما استطعنا، نبغى وجه الله تعالى بالقبول في ذلك، ونحن سعداء، هذا كرم، هذه اختيار واصطفاء من الله أن نكون في تلك الأرض، والله وعدنا أن بالمقابل، أو المقابل هو أن نكون في مرتبة الشهداء حتى لو متنا في فراشنا، وهذا شيء كبير يعني يتمناه كثير من الناس، ويسافر إليه مئات الأميال بل آلاف الأميال حتى كان يجاهد المسلمين قديما وحتى هذه الأيام إذا في بعض الأماكن. إن شاء الله يعني أهل غزة ما زالوا على العهد بمقارعة المحتل، أهل الضفة والقدس ما زالوا على العهد بمقارعة اليهود ومنعهم من هدم المسجد الأقصى. نحن لا نقول بصراحة، نحن لا نخاف من ذلك، لأننا لدينا الثقة بأن الله سيجعل منا أو من يبدله عنا، ونسأل الله أن لا يبدلنا، من يدافع عن المسجد الأقصى ليبقى سالما أو يحرره الله سبحانه وتعالى على أيدينا أو أيدي من يختاره الله سبحانه وتعالى. هذا ثقتنا بالله، وهذا الذي نود أن نرسله اليوم إلى أهلنا هنا. تسمعون في الأخبار أن هناك قتل ومحاولة اليهود لهدم كثير من البيوت في الضفة والقدس. نحن أهل فلسطين نسعى ما استطعنا، ونترك هذه الرسالة أيضا عندكم في المسلمين هنا في تايلاند، وكل من له شعور بالإنسانية أو يفهم ماذا يعني أن تكون مظلوما أن يقدم دائما هذا العون. نحن هناك بالأجساد والأرواح، وأنتم خلفنا بالدعاء والمال على الأقل لإطعام الأيتام أو إطعام الفقراء أو إطعام من ليس لديه مصدر دخل، وهذا ما عهدناكم عليه بتقديم المساعدات عبر أستاذنا أو منظمات أخرى مثل الجسد الواحد وآخرين، من إرسال الطعام في رمضان إلى غزة والقدس والمسجد الأقصى، وأيضا الأضحيات والمساعدات الطبية للجرحى والمرضى، وهذا الحمد لله يعني مستمر منذ سنوات، يعني على أنا ما أحد وكنت شاهد عليه وأشهد أمام الله بذلك أنكم على الأقل حوالي 9 أو 10 سنوات أو 8 سنوات أرى هذا المال يرسل لخدمة الفقراء المستضعفين في فلسطين، وذلك مفتاح قوة أن يشعر المسلمين في فلسطين، أن يشعر المسلمون في فلسطين بأن هناك أمة من خلفهم دائما تهتم بهم، حتى وإن لم يأتوا اليوم ليحرروا فلسطين على الأقل يستشعروا بأن ذلك سيكون قريب فرج الله ونصره بإذن الله تعالى. ندي الحمد لله. Kita akan bertanya kenapa orang-orang Palestin itu begitu kuat, gagah, semangat yang tidak pernah patah dan untuk nak melawan musuh-musuh mereka, siapakah diri nyawa mereka itu mati, rumah-rumah mereka itu dihancur. Nah, jadi kita duduk dengar berita lagu ni semua. Jadi apakah kita berasa kata hati mereka itu buat dengan apa, keimanan mereka? Nah, keimanan yang sangat kuat kental gitu. Jadi dia kata ha mati ni, dia kata kalau tak mati dengan peluru Yahudi apa semua, semua kita akan
Akan mati belakang. Di atas sepengah tsunami baru ni tu, 150 ribu sehari mati. Bukan sehari dah, dalam masa 3-4 je. Warga dunia ambil daripada Phuket, ambil daripada Indonesia, 3-4-5 negeri mati sekaligus dalam masa 2-3 je tu, 150 ribu, 200 ribu. Kami di Palestin dalam masa 50-60 tahun, tidak pernah berlaku lagu ni. Mati dalam masa 2-3 je, 150 ribu, 200 ribu mati. Tak pasal berlaku. Jadi, dia kata, mati juga, lain pun. Lain pun. Jadi, dia panggil, ini adalah bukan pengukuran. Nah, terutamanya, kalulah kita tu tak mati dalam medan perang, medan juang, tapi di sana, apa dia, di bumi Palestin tu adalah bumi ribat, dia panggil. Bumi perjuangan. Ribat maknanya, duk ikat tali, ribat rabata-rabata ni, ikat tali lutut tu. Nah, ambil tali lutut, pakat-pakat ikat belakang, takutnya lari. Nah, pada masa sahabat dulu lagu tu. Nah, tu dia panggil asal makna ribat. Maknanya ikat. Ikat di lutut, ikat di tubuh. Nah, kalau mari musuh mari pun tak lari dah, mati situ lah. Nah, tu maknanya asal ribat. Mana duk jaga musuh-musuh Allah, dia kata. Jadi, hadis mari jelah. Mari jelah hadis sahih. Dia ayat kata, sebaik-baik ribat adalah ribat di Asqalan. Asqalan ada satu tempat di Palestin dah. Di Gazah, di Dufah tu semua tu dikatakan apa dia Asqalan pada masa dulu. Nah, jadi kami sentiasa berjihad, kami bergembira, suka. Nah, ini adalah satu kemuliaan, penganugerahan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kami di bumi ini. Dan ini adalah Allah Subhanahu Wa Taala telah pun menjanji kepada kami. Nah, kata Allah akan memberi kepada kami syuhada, martabat syahid, walaupun kami mati di atas katil, mati di atas jadah, mati atas tikar pun, tapi kami niat baik, maka Allah akan menganugerahkan kepada kami mati syahid. Jadi kami tetap yakin, tetap siqah percaya bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan menghina kami dan akan membalasi kami dengan benda-benda yang baik. Dan insyaAllah pada suatu hari nanti Masjid Al-Aqsa akan dibebaskan, sama ada di tangan kami ataupun di tangan anak cucu kami ataupun di tangan orang lain. Jadi kami yakin lagu tu. Jadi dia panggil sekarang ni, walaupun Yahudi telah pun memporak peranda, menghancur rumah-rumah apa semua, tapi kita di sini ada perasaan untuk nak mengetahui kezaliman dan kedurjanaan orang-orang Yahudi itu terhadap orang Islam di Palestin. Jadi kamu, dia royak beritahulah, kata orang-orang Tani, kami telah pun menerima bantuan daripada orang-orang Tani, orang-orang Thailand sejak daripada 10 tahun dulu lagi. Nah, kita duduk kerja dengan dia lah, dia duduk royak melalui Jasad Wahid, melalui apa dia pertubuhan-pertubuhan lain, lah ni tu banyak dah, duduk pakat, duduk tolong belakang, sama ada pada bulan Ramadan, pada Raya Gerbil, dan bantuan-bantuan kedoktoran, kesihatan, semuanya sampai kepada kita. Jadi ini adalah satu rangsangan, suatu semangat yang paling tinggi bagi kami. Karena bagi orang Palestin, dia tahu di belakang mereka ada orang-orang Islam yang tetap bersama mereka dan yang orang panggil gapo sanggup membantu mereka, berdoa ikhlas kepada mereka. Jadi ini mendatangkan semangat kepada kami untuk meneruskan lagi perjuangan dan jihad fi sabilillah. أعتقد صلاة العشاء تدخلها ننهي إن شاء الله. ختاما يعني أتقدم مرة أخرى بالشكر الجزيل لكم إخواني الكرام في مسجد سبل السلام، جزاكم الله خير. قيادة وكما يقال رئيس المسجد والحاضرين وأيضا المتابعين لنا بإذن الله تعالى، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل تايلاند بلدا آمنا وأن يعز المسلمين فيها وأن يحفظ عليهم دينهم وأهلهم ومالهم ويجعلهم مباركين بإذن الله تعالى. جزاكم الله عنا خير الجزاء وشكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan akhir ini dia terima kasihlah kepada bapak kita, terutama kepada pengusaha, pengurus masjid, daripada Tuan Imam, pentadbir, AJK, ahli jawatan kuasa dan semua muslimin yang telah mengikuti apa dia rancangan ini, live shot apa semua. Dan Allah SWT akan menjaga kita dan Allah akan menjadikan bumi ini sebagai bumi yang
aman sejahtera supaya kita boleh buat beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu saja daripada malam ini. Kalau ada soalan, ada ke tak soalan-soalan dalam itu ni? Dalam live tu ada ke tak dalam komen? Saya minta satu ataupun dua soalan ke mana? Hal hunaka yani as'ilah. Ada tak? Wedang ada tak? Ada teriam dah. Kau lagu mana? Nah, insyaAllah. Kau datu lah. Jadi insyaAllah kalau apa dia pada malam ni tu jadi kita banyak lah buah-buah hak dia duduk bui tu. Nah, terutamanya hak kita bolehnya maknanya هناك من يريد يرسل مساعدات إلى ليبيا والمغرب فرق هناك فرق تعمل موجود عندكم نعم jadi dia mai duduk royak lah kata sebenarnya hak balik Sapa pun dia ada buat dah lah ni tu ada wakil daripada Sapa Kerakai tu dia pergi di Maghribi lah ni tapi dia kata kalau lah sekiranya pok-pok kita ada nak kirim ke dia dia ada staff sana nah, di Maghribi dan Libya tu untuk nak beri bantu ya lah harap pihak dia lah tapi bukan satu rancangan besar ni dia mari tu bukan rancangan besar doktor penhandasa laisa fi syariah insyaAllah naam. أهل غزة كيف يعيشون هذه الأيام تحت الاحتلال هذا؟ فقط أوضح أخي الكريم غزة لا يوجد فيها احتلال مباشر فيها تحكم للمحتل في حدود غزة والهجمات من الخارج إلى غزة أو الحروب مثل الذي حدث في 2021 بالطائرات ثم محاولة بالجيش البري وقبلها في 2014 و2012 و2008 لكن غزة من 2005 خرج المحتل بمستوطنيه من داخل غزة إلى خارجها فقط المحتل يتحكم في الحدود والسماء والبحر ليس في الداخل يعني نحن في غزة لا نحتك بالإسرائيلي أو اليهودي كل يوم نحتك عندما يحدث الحرب يدخل جيشه أو طائراته فنحن نقاومه هذا الصورة يعني جيد أن يعني يكون عندكم وفي عندما خرج السبب الرئيسي الذي عدم استطاعة التحكم الإسرائيلي لماذا؟ نعم لأنه يعني في عندما حدثت الانتفاضة في عام 2000 أهل غزة مباشرة توجهوا إلى طريقة تدمير المواقع العسكرية يعني عملوا جاهدا بصناعة السلاح محليا داخل غزة فهاجموا المحتل حتى خرج من غزة بعد ذلك غزة بنت قوات مقاومة يعني عندنا في غزة عشرات الآلاف من المقاومين هؤلاء هدفهم الأساسي هو الدفاع عن المسلمين في غزة ليس إرهاب ليس قتال قتل بلا حق فقط الدفاع عن المسلمين في غزة أو المسلمين والفلسطينيين في مناطق أخرى في فلسطين لهذا بعد 2012 أصبح لدى غزة قدرة على الأقل نقول ليس أن تدمر الجيش اليهودي لكن أن تؤذيه فأن تمنحه أن يكون يسير أن يكون الأمر لديه يسيرا في الدخول إلى غزة أو احتلال غزة أو الجلوس فيها الذي يحدث الآن بأن غزة نقطة صعبة عند اليهودي إذا يحدث شيء في الضفة في القدس حتى غزة الآن تقول نحن ممكن نؤذيكم في جنودكم على الحدود أو نضرب الصواريخ إلى مواقعكم العسكرية في فلسطين لهذا دائما غزة ما زالت في الواجهة في حدوث الأمور من وقت لآخر والأجمل في غزة أن هناك من يدير هذه المنطقة هم ناس من الإسلاميين يعني ليس العلمانيين ليس من يتحدث مع اليهودي بالخيانة أو العمالة أو تقديم التنازلات ويبنى جيل على القرآن الكريم في غزة وهذا أيضا خطير جدا في عقول الإسرائيليين لأن من يحرر فلسطين هو جيل تربى على الإسلام حفظ القرآن عمل به وهذا ما يحدث في غزة ولو تابعتم الأخبار الأخيرة ستجدون أن عندنا عشرات الآلاف أو على الأقل آلاف كل سنة يخرجون من المراكز حفظ لكتاب الله أو مراحل أخرى الفهم والفقه وكذلك ممكن سؤال الأخير
ada saudara kita tanya, lagu mana orang Gazah duduk kehidupan hari ini di tengah-tengah ancaman dan kezaliman pihak Yahudi ini. Ada 10-10 tahun, 50-60 tahun dah, Maidah. Jadi, saudara kita Muhab, dia ayat kata, kekuatan Yahudi boleh menguasai Gazah ni di sepadan Gazah. Bukan dalam Gazah. Di sepadan, dalam laut, kat tepi-tepi tu, ha, tu boleh. Dia buat pagar, buat apa semua, di sepadan. Tapi dia tak boleh nak masuk. Dia biasa serai sekali, tapi akhirnya pada sana kam lazi kharaj alfain khamsa lazi kharaj al-ihtilal 2005 tahun 2005 tu dia tubik, dia masuk dah dalam Gaza, dia buat camp, dia ada, dia kumpul askar dia, senjata dia untuk nak mari perak lah, nak perak pokok Gaza tu. Tapi akhirnya tahun 2005 dia terpaksa tarik balik. Nah, klik pergi duduk di Dofah, di tempat Tel Aviv dia, dia tak boleh masuk dalam Gaza. Kerana apa? Kerana di sana, di Gaza tu, dia kata berpuluh-puluh ribu orang untuk nak bersedia untuk nak berjihad, nak mempertahankan kuasa apa dia penjajah Israel ini. Jadi mereka boleh. وساعد ذلك أننا بقرب سيناء وسيناء كانت منطقة سهلة لحضار السلاح. Jadi banyaklah tempat. Jadi paling kurangnya mereka orang Gaza ni ada keupayaan untuk nak mempertahankan diri. Dia untuk nak pertahankan diri, difa'an nafs. Dia tak pergi karu ke? Dia tak ada karu. Dia mau mari, ha, kena. Ha, dia lagu tu. Hak tu, hak dia mau duduk kata mengaruk kau kanrai tu. Kau kanrai berapa? Dia duduk dalam. Orang Gaza, orang Hamas apa semua ni. Dia mau tak ada pergi duduk mengaruk kata. Dia mau tak ada gici, kerang bin apa pelun, tanahkan, negeri, seluruh negeri. Tak ada. Di dalam kawasan kawai. Mari tempat kawai, ha, kena. Situ tu pun kena kata irhabi dah. Jadi orang pengganah dah. Tapi padahal dah, kami, dia, puak-puak Gaza ni dia nak jaga mempertahankan diri. Jadi sebab tu dia panggil pakat duduk mikir lah puak-puak Yahudi ni nak buat lagu mana ni. Nah, kerana dia tak boleh nak makan situ. Dia tak boleh nak menguasai. Dan yang dia kata hak penting laginya, orang yang tadbir, orang yang berihan, kancatkan dalam masalah nak mempertahankan diri di Gaza tu ialah orang Islamiyun. Maksud Islamiyun orang hak pehe Islam. Bukan orang Ilmaniyah, bukan orang komunis, bukan orang liberal, bukan orang pasang jadi nak kepada tawan tu Amerika, Inggeris, dak orang Islam. Orang mengapa Quran berpuluh-puluh ribu setahun puak kita ni jadi dia panggil anak-anak Gaza ni, orang Gaza ni boleh gapo, boleh entas, boleh mengeluarkan orang mengapa Quran ni puluh-puluh ribu dalam setahun anak-anak muda. Lepas tu satu so tu jadi kena berlaku dengan puak kita tu deh. Kalau kita nak bandinglah, nak banding tu Allah jauhnya. Kalau nak banding tempat kita ni, di tengah-tengah peluru yang menghujani mereka, orang panggil bukan Israel saja, bukan Yahudi saja untuk nak peracu Gaza ni, sutih dunia pakat main duduk cekik tekak dia. Tapi dia duduk dengan Quran, duduk boleh mempertahankan nah Islam di tempat dia. Itulah orang panggil. Lepas tu dia rakyat kata, dia duduk dekat dengan padai pasir lagi, celah-celah tu, dikeliling dengan padai pasir Sinak. Jadi boleh lagi duduk ambil gapo senjata-senjata duduk pergi mari buat lari senjata ni banyak perkara. Tempat strategi tu dia di Gaza ni. Jadi alhamdulillah sampai setakat ni mereka mampu untuk nak mempertahankan diri mereka. Nah, itu dia. Jadi hak kita nak boleh point saat ninya Islam. Nah, tu dia duk jaga Islam. Duk jaga Quran. Anak-anak muda tu dia mau dia ajar lagi. Lapis-lapis demo ni tu apa dia rumah demo tu rumah dengan supaya dengan kemah kita ya. Nah, bukan kata rumah molek apa semua dak. Nah, beranak besar mengaji dalam kemah belaka ni. Nah, tapi mereka boleh buat orang sapa tangan ni. Jadi insya-Allah malam ni kita dengar cerita-cerita daripada Libya, daripada Maghribi, daripada Palestin.
Jadi paling kurangnya boleh mencetuskan perasaan puak-puak kita, anak-anak muda, orang tua, siapa saja setiap lapisan lah, supaya kita mari kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mari cari jalan yang benar, cabut benar-benar yang dosa, karuk-maruk, khurafat, apa semua ni, buai habis, dan kita mari berpegang dan dengan Al-Quran dan Sunnah dan apa dia kata-kata ulama salafus salih. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala redha kepada kita semua. Fa yani mungkin jazakumullah khairan ala akhil muhab ala ma tafadhal lana min ma'lumat mufidah wa kalimat mufidah insyaallah. Barakallahu fikum wa jazakumullah khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.